Korang tahu tak, brush gigi yang kita guna ni ada kemungkinan mempunyai partikel yang datangnya daripada najis kita ataupun bahan dalam toilet ni. Lagi-lagi orang yang letak brush gigi betul-betul dah jamban dia. Ini disebabkan oleh toilet plume, iaitu bahan halus yang terbebas masa kita flush jamban kita. Sebab ni bila kita flush kan ada buih-buih ni semua kan. Buih-buih ni akan menghasilkan partikel halus dan benda tu akan naik ke atas. Dan bahan-bahan halus yang ada bakteria, kuman, virus semua tu boleh merebak dalam kita punya tandas. Jadi benda pertama kita kena buat adalah tutup kita punya jamban ni semasa flush ataupun masa kita tak guna. Barulah toilet plume tu tak keluar, dia settle dalam tu je. Kemudian, untuk brush gigi ni, kena simpan pada bekas yang open, kering dan tak bertakung. Kalau macam cawan macam ni, jangan. Sebabnya, cawan ni dia bertakung air tu. Ada kelembapan. Kelembapan memang disukai oleh bakteria dan kulat. Jadi, untuk pastikan kita punya brush gigi ni bersih daripada kuman, bakteria, kulat apa semua ni, pastikan kering. Kalau tak ni, berkulat tepi bawah tu sampai naik ke atas. Ini brush gigi yang saya gunakan daripada You Smile ni, saya dapat lah orang sponsor. Bukan saya beli. Saya boleh lah, ini sebab ini jenis vibration punya. Saya prefer yang berpusing, tapi dah dapat yang ini, saya balon je lah buat video. Okey lah, asalkan brush gigi Electric. Saya suka brush gigi Electric ni sebab dia akan bersihkan gigi kita lebih bersih daripada brush gigi biasa. Lepas tu, charge pun senang pakai USB Type-C. Okey, saya proceed untuk design saya punya casing saya. Saya 3D print. Ini casing untuk bekas saya punya tempat letak brush gigi dan ubat gigi nanti. Okey, saya dah siap sini. Masukkan, saya gabungkan warna putih hitam. Nampak eh? Saya letak brush gigi. Pastikan jarak antara satu sama lain. Dan mesti ada lubang bawah tu supaya air boleh keluar. Ada udara lalu dan air keluar. Ini pula tempat bekas ubat gigi saya. Sama juga, air boleh keluar kat bawah tu. Bila dah ready bekasnya, kita kena letak pula dekat tempat yang jauh daripada jamban dan ada pengaliran udara yang baik. Barulah brush gigi kita ni cepat kering kalau dekat tempat yang ada pengaliran udara baik. Untuk dapatkan pengaliran udara baik pula, tingkap kena buka. Jangan tutup pinggan kita. Kalau nak elak daripada serangga, gunakan insect punya mesh. Ada jual kat Shopee berlambak. Ingat, walaupun dah basuh, brush gigi kita ni akan still ada bakteria. Sebab tu kita kena keringkan. Bila kering, bakteria akan banyak mati. 80% bakteria kat brush gigi ni mati sebab kering je. Okay iklan, video ni disponsor oleh Misi Bebas Hutang. Buku daripada Tuan Muhammad Zulkifli. Ada macam-macam tips kewangan dalam buku ni. Contoh, macam mana kita nak tahu kereta apa yang layak untuk kita? Boleh tengok dalam ni. Nak dapatkan buku ni boleh pergi ke muhammadzulkifli.com. Alright. Itu je lah. Saya harap saya punya perkongsian ni bermanfaat. Jangan lupa follow Berani Buat, subscribe YouTube Berani Buat. Saya Wan Syafiq, jumpa lagi. Assalamualaikum.